Urusi majlis yang kacak lagi bergaya. Ya, terima kasih. Jurulatih yang dihormati, pengelola KPP yang disayangi, serta rakan-rakan seperjuangan yang dihormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera. Pada hari ini, saya hendak berkongsi satu cerita dengan anda semua mengenai pengalaman saya sendiri, iaitu di rumah baru yang saya beri tajuk Penunggu Rumah Baru. Artinya, rumah baru yang saya maksudkan ini bukanlah rumah yang baru dibina, tetapi rumah yang baru dijual orang. Artinya, rumah ini telah diduduki oleh orang yang terlebih dahulu. Peristiwa ini terjadi sekitar tahun 90-an, iaitu di kawasan Taman Datuk Harun, di mana rumah itu pada hari ini masih saya duduki. Saya heran kenapa dan mengapa rumah ini begitu lama tidak dihuni orang dan juga tidak dibeli orang. Dari hari ke hari, masa ke masa, saya tetap mengintai rumah ini sebab saya berminat dengan rumah ini. Disebabkan di sanalah terletak semua kemudahan yang ada. Sehinggalah pada suatu hari, seorang ejen hartanah menampalkan satu stiker yang mengatakan rumah ini untuk dijual. Dan saya ambil nombor teleponnya dan saya terus berhubungan dengan pihak ejen tersebut. Dan saya tidak tahu siapa empunya rumah ini, siapa yang telah duduk di rumah ini, saya tidak tahu. Sehinggalah permohonan saya diluluskan dan rumah ini telah menjadi milik saya. Maka bermulalah pengubahsuaian, pembetulan pada rumah ini. Rumah ini sebelumnya penuh dengan rumput-rumput yang tinggi. Rumput lalang yang tinggi. Kenapa rumah ini tidak dirawat dan tidak dijaga? Tapi tidak mengapa. Sehinggalah saya mulakan untuk pengubahsuaian mengikut selera saya, dan saya panggil tukang kayu, tukang simen dan sebagainya, sehinggalah rumah ini selesai. Dan ketika masa yang baik, saya pun satu keluarga mula berpindah ke rumah ini. Pada malam pertama, kami sekeluarga dikejutkan dengan mimpi yang sama, dan ketika itu terjaga pada masa yang sama. Untuk pengetahuan anda semua, ketika itu saya hanya ada 4 ahli keluarga. Saya, isteri saya, anak saya yang sulung, dan juga anak saya yang nombor 2. Anak saya yang sulung ketika itu berumur lebih kurang 9 tahun. Maka kami lalui pada malam itu dengan satu misteri yang agak aneh. Tetapi pada malam itu saya tidak menyangka atau tak wasangka apa-apa. Sehinggalah pada malam yang kedua, sekali lagi kami dikejutkan dengan mimpi yang sama tetapi berlainan. Nak saya sebutkan mimpi, jenis mimpinya. Mimpi pada malam pertama, kami dikejutkan dengan sebuah tangan yang sangat besar, semua hendak mencekik kami. Sebelum kami dicekik, mungkin terasa sakit, kami terjaga. Keseluruhannya sebanyak 4 orang. Memang pada malam itu, malam yang baru kami pindah, kami
memang tidur satu bilik semuanya. Dan pada malam kedua tadi pun sama. Tetapi jenis mimpinya adalah sosok tubuh yang besar ingin mencampakkan kami ke dalam satu jurang. Bermula dengan saya, isteri dan kedua orang anak, mimpi yang sama. Dan pada malam yang ketiga, saya tidak tidur. Dan tugas saya memperhatikan ahli keluarga saya ini tengah bermimpi. Dari masa ke semasa, dari jam ke jam, saya perhatikan ketiga-tiga orang ini untuk bermimpi. Dan juga saya terkejut, mereka tetap juga bermimpi. Tapi mimpi yang berbeda. Mimpi yang berbeza, tapi terjaga sama-sama. Mimpinya didatangi oleh sosok tubuh yang besar dan ingin mengumpulkan ahli keluarga ini dan hendak membunuhnya. Masya Allah. Inilah 3 malam yang sangat seksa, yang sangat misteri pada rumah baru ini. Perkara yang kedua, di rumah ini, kalau saya katakan rumah ini makan darah, tetapi mungkin tidak tepat. Nah, yang saya huraikan pada hari ini ialah bila seseorang atau ahli keluarga saya yang terluka walaupun sedikit, ia akan mengeluarkan darah yang banyak. Dan darah tersebut, bila kita leka tidak melihat, darah ini akan hilang serta-merta. Terjadi pada diri saya sendiri dan kepada anak saya sendiri. Bahkan pengakuan daripada pekerja-pekerja pengubah suaian rumah yang terdahulu, yang saya upah tadi, mereka juga mengatakan pernah satu ketika ianya luka tangan dan berdarah. Bila berdarah itu, darahnya bukan di atas tanah, tetapi di atas simen. Dan ketika ianya pergi ke hadapan untuk membalut lukanya dan dia balik semula ke tempat kejadian tadi, ternyata darahnya pun hilang. Bayang-bayang. Inilah misteri rumah yang baru saya beli. Tetapi bak kata orang, nak mengatasi ada jalan 1000 daya. Kalau tak nak mengatasi, mungkin saya sudah pindah rumah. Dan saya melihat di sudut kejadian ataupun situasi kawasan rumah ini, dan saya bertanya kepada jiran tetangga yang mengatakan rumah ini telah berpuluh-puluh orang duduk, tapi tidak ada yang sanggup bertahan lama. Mungkin inilah sebabnya. Dan saya pun mula berjumpa rakan, sahabat, bertanya di sini, bertanya di sana, sehinggalah pada suatu hari saya berjumpa dengan satu rakan, satu sahabat yang mengatakan atau yang menunjukkan ada orang yang pandai untuk mengatasi masalah ini. Dan saya pun pergi panggil orang tadi. Memang berat. Selama 3 malam ianya berlawanan atau melawan penunggu rumah ini. Menurut ceritanya, ini bukan penunggu, tetapi penghuni tetap. Mengapa? Dia kata rumah ini ialah bekas sebuah tapak kuil Hindu, kuil India. Entah bagaimana nasib saya dapat rumah yang ini. Tetapi jangan risau,
jangan bimbang, katanya untuk menyenangkan hati saya. Setelah beliau mengobati sana, mengobati sini, katanya sudah dihalau ke sana, dihalau kemari. Memang ada kebenarannya, memang ada hasil yang beliau buat pada malam itu selama 3 malam berturut-turut, dan saya dapati agak tenang sedikit. Dan untuk melebihkan lagi ketenangan tersebut, saya adakan kenduri doa kesyukuran atau doa selamat, atau boleh orang Jawa panggil doa tolak bala dan sebagainya, sehingga 3 kali malam Jumaat saya buat. Dan alhamdulillah pada hari ini dan semenjak hari itu hinggalah pada hari ini, saya tidak lagi diganggu oleh makhluk-makhluk yang dikatakan penunggu rumah ini. Sebagai kesimpulan dari apa yang telah saya sampaikan dan saya kongsikan kepada anda semua, bahawa berhati-hati jika kita hendak membeli rumah. Dan saya harapkan kepada anda, tidak ada masalah yang tidak boleh selesai. Berikhtiarlah, berusahalah. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.